Buka laluan, please. Buka je. Jangan tolak. Dalam.
Okey. Jom. Okey, kita berhenti. Aduh. Belakang sikit. Belakang lagi. Jalan. Boleh nampak jalan. Okey, cameraman move, gerak. Yeah.
Jadi
sih untuk servis ya? Bosan. Ya, aku tolong bagi laluan. Bicara sampai lah.
¡Vamos a ver!
Roli tak payah dah ambil. Roli pokok pokok. Come on, come on.
Bro, suruh buka depan.